Rangu ke naam. Colors name in Urdu. Let's start. Lal rang. Lal. Lal. Hara rang. Hara. Hara. Jamni rang. Jamni. Jamni. Neela rang. Neela. Neela. Peela rang. Peela. Peela. Narangi rang. Narangi. Narangi. Gulabi rang. Gulabi. Gulabi. Firozi rang. Firozi. Firozi. Khastri rang. Khastri. Surmai rang. Surmai. Surmai. Safed rang. Safed. Safed. Kala rang. Kala. Kala. Bura rang. Bura. Bura. Sunheri rang. Sunheri. Sunheri. Zard rang. Zard. Zard.